Siapa bos Azro? Aku nak jumpa ni. Buat program tak apa-apa. Namun bono nak tangguh pula. Ida, sudahlah penggantung. Tak ada. Even old New York was once New Amsterdam. Why they changed it, I can't say. Eh, ni kita dah start challenge ke belum ni? Cepat. Lawan. Mak Jenny tu tak boleh ke si sekali turun daripada dia punya ni? Tak apa lah. Membel-bel dia kau jauh. Itu aku cakap dari mulut dia. Sampai nak ada muka berapa ni orang nak balik lah. Alam kau buat macam budak-budak. Memang. Saya ni special sikit. Kita akan bertukar anak. Tukar anak? Siapalah nak jaga mak aku nanti ni? Bergaduhlah mulut ni. Mak Jenny. Benda ni, mesin ni pun boleh tahan berat. Tambahkan ni, bertambah berat. Aku ni diberi mak zaman bila ni. Mak kau lah yang kau gelak kata apa? Program ni tak adil. Tak mahu ke, tak aku dah menang. Pilih apa lah. Mana naik ada menang? Ni yang menang, eh? Gerak dulu. Tinggallah kau. So take me back to Constantinople. No, you can't go back to Constantinople. Been a long time gone. Constantinople, why did Constantinople get the works? That's nobody's business but the Turks. Istanbul.